Ustaz, apa beza darah fasak dan darah istihadah? Fasak dengan istihadah ni satu makna sahaja. Setengah kitab guna fasak, setengah guna istihadah. Ada membezakan istihadah dengan fasak. Fasak ni lebih umum. Darah penyakit. Sama ada darah penyakit tu masuk istihadah. Darah tolak ke, darah nak beranak ke, darah apa masuk darah fasak belaka. Ada kata darah fasak, darah fasak belaka. Ada kata fasak ni darah selain daripada istihadah. Macam darah nak beranak ke, apabila seorang tu nak beranak, dia pecah beranak ke dia tu ambil darah lah. Maka darah tu darah istihadah. Edok darah fasak dia panggil. Darah penyakit, darah kerana nak beranak. Ataupun mudah panggil darah tolak ke apa dia ni. Macam lah.